Pada pusingan kedua, Faizul yang telah terjatuh ke lantai, disepak di bahagian muka oleh pesilat Filipina, menyebabkan dia terus terbaring sambil memegang kepala kesakitan. Pasukan perubatan yang berada di tepi gelanggang lambat bertindak dan mengatakan pesilat Malaysia mampu meneruskan perlawanan. Selepas kiraan detik oleh juri berakhir, pesilat Malaysia masih terbaring di gelanggang yang pihak juri memberikan kemenangan kepada pesilat tuan rumah. Tindakan lewat oleh sekretariat pertandingan untuk memberikan bantuan perubatan segera kepada Muhammad Faizul jelas mengundang kemarahan jurutisilat tanding negara Mazlan Syari. Muhammad Faizul kemudiannya diusung keluar gelanggang dan dikejarkan ke Hospital Memorial James L. Gordon.